Light from Manga as a light bulk cutter by Mantohaisu. To club as a bulk cotton packing ever. So, yeah, no letter per day to the thing on him with the one. I didn't like him. What's it? Langanda. I'm up here. I'm a doctor. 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 Doctor, na jangan kah phone kah kena kah. Sabar jangan gua SK bay. Ma, letak patang suka bed kah orang hai mola hai kasnu shu. Lah tini sepang mangga aram nang tu shu, ha? Chance mah kah ni bed kah berapa sih nih bed kah chance kah jesse. An bed nai lah. An bed tamu thang anos tunggui. Orang mehendi fuzai kah tapi adi no kalbar ni no wate hingke ba. Joto nangba kita bego, asal bego kupon nostung tuan kiri masa joto mihendi nangba yangga naga nak kesak kesak ngan nostung tuan kap nombu tuang, tapi om tambah khusyuk kagai. Kongrei bu kongrei tu saham lang liya. Kapan sandra gundra ko talah nyok light ko tu makan. Tapi yang lagi siapa kini tuan sana? Abu nok nida, nok kalender. Ni nok kalender tu yanggo. Kena mula nampi aja ni. Ni ada nama. Ya. Ha, mulai langsung kan sih nak petka baru chance kebe. Nak kui jong ama, nak pare. Ya borak, cerai besarak. Keti cara pun sungsang gue yuk. Order kai macam ribu ribu orang ngan cerai cerai donga. Ika cerai besar tu tunggu cara sungsang. Kau tengah ini dong ni? Angkat tasu tui besok. Tamu order kai ke ba? Public chat. Dahi papri chat, rohrean papri chat. Samis rohya da. Oh, mana? Papri chat. Pas thamba ke borok les lagi stong lagi ya. Kap se angkat sekolah ya ko. Ika papri chat borok le. Abor na naik jo kasih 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 papor sa zangai borok na har super jisa unga bagai tiap seman jineh no. Han gula khinse super jau amak eh. Unke bagai tiap seman jineh no borok abni. Tak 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 tak. Aman favorite. Ambai dahi puri favorite. Dahi puri first favorite. Am puri kau boh. Reading pakai tabuk sun doktor Thng nai. Ika mau pakai pakai. Baka mami masuk napa? Mami kata kau sun dan cukda. Tak lep. Lep lagi sun hama. Thng sih nang tiki sun nang Thng anam. Tiki sun nang. Tahu mai ya? Amo, kita, kita mau tunggu siapa? Kasih dalam. Mau tunggu mungkin tengah kasih dalam untuk sunda. Jiska baca mana, ama? Tan din kari kau masih? Lama wa. Kari bang mani. Masih kari green tong terang. Bazar pulang kalau balik. Siapa punya apa mak bo? Teman-teman kat tempat bercari tu. Enam mak. Kesang dah menari. Mak tak kenal kalau semua orang kesang ada kat sini ni. Bukan tak mak. Bukan tak mak ni. Kesang mana? Rangli hidati. Najak baik ya, doktor. Firaq tak mana kata bu. Tak ke hini matang kat tadi sekarang kali ya bikin orang yang orang ke. Uar bikin payah nak tu. Oh, terasa ke saya ni. Oh, bung dasiriman naiknya nanti sekarang nanti tahu.
Bottom, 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 bott
First time song bulan by kisha dera kata iko skagi pe bukhne malis khajegi thakule malis khajegi rokoi tonga mukri khajuka aram nang suka malis khajegi.